that. Ai, bang ga nghe ai. Ủa? Tại là có hôm đây. Bang ga? Đi bán này. Ồ, mẹ ta kêu bang ga. À. Em bị bang ga này có tí. Ừ? Làm cũng được. Đẹp, đẹp, phải đấy. Aku kulit luli. Nak mimpi ke video pedang goreng kekan. Tapi nak kurang malay, dah nak ke mana hang pergi kulit. Tak. Baik. Kan tak ada leh. Ibu duduk banyak dah pada. Kan? Pada ibu ibu agak je, ibu noyang agak je, ibu no. Tengok dah. Ibu tu. Alah, oi. Suasana, wah, suasana leh.